Ramai yang tanya Pakcik, kat mana kedai Pakcik? Boleh datang ke? Boleh. Lokasi dia dekat depan JNT tu. Bahagian depan ni Pakcik buat untuk photoshoot raya. So, ada dua platform lah. Yang menjadi orang kata apa? Tak disangka-sangka. Kita buka ya bahagian ni. Korang akan tengok. Tadara! Kat sinilah gedungnya. Gedung membeli belah. Kalau korang datang, korang boleh beli dekat sini. Lebih best. Tapi janganlah punggah-punggah. Sebab tu Pakcik akan ambil gambar satu persatu. Barang-barang yang ada. Contohnya Pakcik, kalau korang nak beli yang ni kan. Pakcik Lego je ni lah. Wah, bosor. Boleh buat macam-macam kuih raya lah, apalah. Okay, kat bahagian sini kotak-kotak semua kan. Dekat bahagian sini macam-macam ada. Sini pun macam-macam timbunan. Kat situ lagi lah. Kat situ ialah orang kata gua. Gua. Korang masuk, korang tak keluar dah. Okay. Jadi malam ni Pakcik nak ambil gambar. Korang tunggu dekat blog. Atau dekat Pakcik punya muka buku biru. Atau dekat TikTok ni. Okay. Hashtag Pakcik Tapawe.